Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Sabah Maju Jaya. Alhamdulillah, pastinya saya selaku pembawa acara untuk hari ini begitu teruja bagi memulakan episod pertama siri temu bual khas yang akan membawa kita menyelami dengan lebih dekat mengenai Pelan Pembangunan Hala 7 Sabah Maju Jaya, sebuah agenda besar yang menjadi pemacu kepada pembangunan dan masa depan negeri Sabah. Dan sudah tentu, saya pasti juga ramai yang ingin mengetahui apakah agaknya yang telah dicapai menerusi Hala 7 Sabah Maju Jaya 1.0 bermula daripada 2021 hingga 2025 dan bagaimana Sabah Maju Jaya 2.0 yang kini kita bawakan akan meneruskan momentum pembangunan demi kesejahteraan rakyat dan kemajuan negeri. Jadi hari ini tuan-tuan dan puan, kami begitu berbesar hati kerana dapat membawakan seorang individu yang tentulah akan mengupas dengan lebih lanjut dan berkongsi dengan kita secara langsung tentang peranan dan juga penyelarasan pelaksanaan agenda ini. Dan tanpa melengahkan masa, saya mau perkenalkan bersama kita yang berbahagia Datuk Haji Datuk Rosmadi bin Datuk Sulai, Ketua Pegawai Penyelaras Sekretariat Sabah Maju Jaya. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam. Terima kasih sebab sudi bersama dengan saya untuk episod yang pertama ini. Dan kalau kita imbas semula ya Datuk, ini mukadimah kita mungkin agak berat awal-awalnya, tapi saya pasti dengan pengalaman dan juga masa yang telah Datuk luangkan untuk membawa SMJ 1.0 sebelum ini akan dapat Datuk terjemahkan dengan lebih jelas kepada semua yang menonton kita. Jadi kalau boleh kita huraikan Datuk, Sabah Maju Jaya 1.0 memberi fokus kepada asas pemulihan. Tentulah pada ketika itu, sebelum 2021, kita turut terkesan atas pandemik COVID-19 yang melanda seluruh dunia. Dan apabila kita bawakan Pelan Hala 7 SMJ 1.0, kita kini telah beralih ke Pelan Hala 7 SMJ 2.0 yang hadir sebagai kesinambungan strategik untuk fokus yang lebih berimpak tinggi kepada negeri Sabah, khususnya rakyat di negeri kita. Jadi soalan yang pertama ni Datuk, kami ingin tahu dengan lebih lanjut lah ya, untuk pemahaman yang lebih mudah kepada penonton. Pengertian Sabah Maju Jaya 2.0 ataupun Pelan Pembangunan Hala 7 Sabah Maju Jaya 2.0 2026 hingga 2030, apakah yang boleh kita kongsikan bersama para penonton? Paling mudah pengertiannya Datuk. Terima kasih. Pertamanya saya akan ulas dulu SMJ 10. 10 ini kita garapkan bertujuan untuk menghadapi pasca pandemik, di mana keadaan ekonomi dunia, ekonomi negara, ekonomi negeri merundung pada ketika itu karena tidak ada banyak aktiviti ekonomi berlaku. So itu pendekatan dalam 1.0 dan dia berbentuk sektorial. Maknanya kita fokus kepada pelancongan, perindustrian dan pertanian. Macam mana kita rebound kita punya economic fundamental pada ketika itu supaya daya saing negeri itu dapat kembali pulih. Dan juga untuk kita fokus kepada kemampanan fisikal, iaitu kewangan negeri. Pada ketika itu kita perlu pendapatan negeri dalam sekitar 4 bilion satu tahun, dan hasrat kita pada ketika itu kita lonjakkan kalau boleh double the amount. So, syukur Alhamdulillah kita dapat mencapai 7 bilion satu tahun. Jadi itu merupakan satu usaha yang memerlukan kerjasama dari semua pihak. Dan juga ciri kedua dalam SMJ 10, dia berbentuk ministerial approach, di mana tiap-tiap kementerian ini kita bagi dia KPI dan kita ukur assignment tiap-tiap kementerian apa yang perlu dibuat supaya kita sealuan, satu pendapat, satu tujuan supaya fundamental semua itu dapat kita sempurnakan lebih baik bagi memulihkan kita menghadapi 2.0. Dalam SMJ 2.0, kita fokus kepada macam mana kita melonjakkan pembangunan secara menyeluruh untuk negeri Sabah, karena kita kedudukan kewangan sudah mantap, pelancongan sudah mulai kembali pulih, perindustrian sudah stabil, pertanian
kita fokus di bawah 2.0 kepada SSL, iaitu self-salvation punya konsep. Maknanya itu yang menjadi alat tuju kita dalam 2.0. Dan dalam 2.0 ini tuntutan yang diberikan atau assignment yang diberikan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri, macam mana kita harness the young generation to be the main players dalam SMG 2.0. Dan ultimately dia akan menyerap hingga ke akar umbi. Karena akhirnya yang kita sejahterakan ini masyarakat akar umbi, dia mesti mendapat nikmat secara menyeluruh. Dia tidak hanya lagi berbentuk regional tetapi menyeluruh di seluruh negeri Sabah. Jadi ini merupakan apa yang kita panggil inclusivity, pembangunan itu merata di seluruh negeri Sabah. Dan pemain utama yang kita fokus adalah young generation atau belia-belia untuk menjana pemikiran-pemikiran baru. Macam mana kita beralih daripada ekonomi yang traditional economic base kepada the teknologi driven. Dan 2.0 ini dia lebih berat banding dengan 1.0, di mana kita kena lonjakan bukan saja dari segi kemantapan fisikal kita, tetapi juga industri baru yang berbentuk service sector yang driven by teknologi dan diketuai oleh orang muda. Sebab itu dalam beberapa siri lawatan kita di luar negeri, kita utamakan pemaju-pemaju atau players di kalangan orang muda untuk mendapat partner di luar negara. Dan yang ketiga, dalam 2.0 kita tidak lagi kita try to challenge the fundamental dari segi pembangunan, di mana typically dulu semua jenis pembangunan yang kita bawa ini mesti masuk dalam RMK, rancangan Malaysia, dan lepas itu kita tunggu peruntukan dan sebagainya. So apa yang menjadi asal kita dalam 2.0 supaya dari segi financing ini kita capitalize apa financing yang ada di luar melalui bank, melalui grant daripada melalui pelaburan. So karena we believe that with this the speed of investment coming in, boleh kita percepatkan pembangunan. Dan kalau kita masih terikat dengan jajaran pemikiran yang lama, yaitu mesti melalui 5 tahun perancangan dan sebagainya, kita sudah mengalami hampir 60 tahun. Apa yang kita rancang 5 tahun pertama, kita akan proses dalam 5 tahun kedua, dan baru kita nampak 5 tahun ke hadapan. Maknanya 15 tahun kita menunggu. Jadi saya pikir rakyat Sabah tidak perlu lagi menunggu begitu lama. Dan apa yang kita perlu di sini yaitu lonjakan pemikiran di kalangan orang muda. Lonjakan pemikiran di kalangan orang muda, macam mana kita capitalize grant, financing daripada luar dan kita bawa masuk ke dalam negeri Sabah. Dan pemainnya orang muda. Dalam arti kata lain, seperti yang telah dihuraikan oleh Datuk Subhan tadi, semestinya hasrat yang kita bawakan menerusi Hala Tuju Sabah Majaya 2.0 ini lebih memfokuskan kepada usaha negeri sendiri untuk memacu pembangunan negeri Sabah. Baik, kalau boleh kita imbas kembali perkongsian Datuk sebentar tadi, SMJ 1.0 fokus pada sektor-sektor utama. Kita memperkukuhkan lagi sektor pertanian, perindustrian dan pelancongan. Manakala SMJ 2.0, kita bawa Sabah untuk mentransformasi kepada lebih moden dengan penekanan kepada pembangunan modal insan, pendigitalan, teknologi, pelaburan strategik dan tadbir urus yang lebih cekap. Mungkin Datuk boleh tambah lagi. Kalau orang bilang orang putih belum kasih elaborate lagi. Ya, apa adanya perbezaan yang sangat-sangat ketara antara 1.0 dan 2.0 ini? Sebab kita sedia maklum sememangnya sudah diterangkan dengan lebih terperinci tadi, tapi saya pasti ada juga yang ingin Datuk tambahkan. Yang paling perlu kita lihat dengan lebih luas dalam 2.0 yaitu mencabar
pemain-pemain industri, terutamanya orang muda, untuk melihat teknologi AI dan sebagainya itu boleh memacu pertumbuhan ekonomi, bukan lagi tradisional. Dan misalnya saya ambil contoh, apabila kita perkenalkan ekonomi biru. Ekonomi biru di dunia belum ada satu negara pun yang boleh kita ambil contoh, angkat sebagai contoh model kita, tuan. Maknanya semua orang baru mula. Betul. Jadi kita tidak mau ketinggalan. We want to be part of the participant, to experiment, to create, ultimately to have our own economic base. Karena bagi saya negeri Sabah, selagi kita tidak ada economic base yang kita panggil kita punya, maka kita kebergantungan kita kepada federal, kebergantungan kita kepada rakan-rakan serantau, rakan-rakan senegeri itu tetap akan wujud. Jadi apa yang perlu di sini, saya pikir orang Sabah, terutamanya beliau-beliau mempunyai daya pemikiran yang tinggi, tapi tidak mau keluar, tidak mau tunjukkan. Jadi di sini adalah peluang bagi kita apabila kita perkenalkan ekonomi biru itu untuk mencabar kita supaya menerokai satu bidang ekonomi yang masih lagi baru. So, dan harapan kita akan membuat, kita akan mendapat satu bentuk ekonomi yang kita boleh panggil this is made in Sabah. So, misalnya dalam ekonomi biru ini penerukan lautan. Kita tahu di dunia hanya hampir 1% atau the most is 10% ocean diguna sepenuhnya. The rest masih kosong. Tetapi bila kita tengok luasnya lautan itu is so huge. All the economic elemen ada di lautan. Tetapi did we capitalize on that? In the case of Sabah, kita ambil contoh. In the case of Sabah, kita satu-satunya negeri di Malaysia yang dikelilingi oleh 3 lautan. Kita ada Laut Cina Selatan, Laut Sulu, Laut Celebes. Tidak ada negeri lain di Malaysia yang dikelilingi oleh 3 lautan. Sabah is the only one. Dan 3 lautan ini mempunyai karakter yang berlainan dan yang kita boleh capitalize. Dan kita the only state yang surrounded by at least 7 negara. Kalau kita bercakap pasal lautan, karena kita akan berhadapan selain daripada Brunei, Indonesia, Filipina, kita akan berhadapan terus dengan Thailand, kita akan berhadapan terus dengan Vietnam, kita akan berhadapan terus dengan China, kita akan berhadapan dengan Korea, Jepun dan sebagainya. Karena South China Sea is merupakan laluan utama perdagangan. So this is di mana tuntutan kepada kita to explore that potential. Jadi ini antara pendekatan yang kita ambil, satu ekonomi biru, dan kedua dari segi artificial intelligence juga kita harus capitalize karena negara-negara keliling kita ini sudah mulai mengguna. Kita masih bertanya. So this is the time bagi kita bagi ruang kepada orang muda to go for the artificial intelligence dan sebagainya. Ketiga, yang menjadi keutamaan dalam SMG 2.0 ini yaitu intellectual property. Intellectual property ini merupakan satu pendekatan baru yang menjadikan negeri Sabah ini mempunyai pendapatan pasif. Maknanya apabila satu-satu produk kita dapat hasilkan atau satu yang kita dapat di lautan dan sebagainya, kita register atas nama negeri Sabah, maka apabila orang lain gunakan, dia akan menjadi passive income. So ini antara pendekatan. Dan ekspektasi saya 2.0 ini memang amat mencabar. Dalam tempoh 5 tahun kita mau menerjemahkan dan menjadi realiti. Jadi memang saya tidak expect dan performance kita ini akan meningkat. But what I expect is the outcome yang boleh transform negeri Sabah menjadi satu negeri yang berdaya saing di Malaysia. Dan kalau sebelum tadi, saya tertarik apabila Datuk menyebut berkenaan dengan ekonomi biru, yang mana ini adalah salah satu usaha yang dibawakan supaya
Sabah sendiri akan bertindak sebagai perintis, bukan semata-mata mengikut dari belakang mana-mana negeri atau negara. Jadi ini juga telah direalisasikan menerusi pelancaran yang mana telah dilaksanakan pada 2024 ya Datuk, yang mana telah dirasmikan sendiri oleh Yang Berhormat Perdana Menteri Malaysia. Inilah dia betapa seriusnya kerajaan negeri kita untuk memastikan negeri Sabah tidak ketinggalan dalam membantu untuk melaksanakan plan pembangunan agenda negeri Sabah itu sendiri. Baik Datuk, saya juga begitu tertarik apabila Datuk sebut pentingnya peranan pemain utama dalam kalangan generasi muda, belia terutamanya. Jadi ini pun antara salah satu intipati yang cukup penting juga untuk kita ketahui kenapa agaknya Datuk Haji Datuk Rosmadi bin Datuk Sulai, Ketua Pegawai Penyelaras Sekretariat Sabah Majaya, seringkali memilih untuk mengetengahkan belia dalam apa juga aspek pembangunan negeri, khususnya dalam Plan Hala Tuju SMJ 2.0. Peranan belia ini begitu penting sekali. Tapi itu semua saya pasti kita akan berikan ruang kepada Datuk untuk menjawabnya di episod yang akan datang. Yang paling penting sekarang, kami ingin dapatkan juga pandangan Datuk, mungkin harapan Datuk, sebab sebentar tadi juga Datuk bilang memang agak sukar untuk kita melihat outcome ataupun hasilnya dalam tempoh 5 tahun, tetapi tidak ada yang mustahil. Apakah lagi harapan Datuk sebagai salah seorang yang berperanan dalam membantu Kerajaan Negeri Sabah melaksanakan agenda ini, SNJ 2.0? Harapan saya dalam SMJ 2 ini, orang muda tampil ke hadapan. Karena orang muda kita di Sabah ini macam very reserved. Tidak seperti apa yang berlaku di Semenanjung, tidak seperti apa yang berlaku di Sarawak. Tidak sama seperti yang berlaku di negara-negara maju di mana the economic is driven by the young. Kita masih terikat dengan perkataan bijaksana. Bijaksana itu sama orang tua karena dia sudah sampai di sana. Tetapi I want a bijak pandai di kalangan orang muda. Mana yang pandai itu, dia pandai ilmu-ilmu baru bawa di negeri Sabah. Dan saya nampak sudah ada anak-anak muda dari luar negara, dari Sabah, dan balik di negeri Sabah untuk memulakan inisiatif-inisiatif seperti ini. Dan orang muda bagi saya hanya gulungan orang muda ini yang boleh membuat interpretasi yang lebih tepat bila kita bercakap masa depan. Untuk maju bagi saya, it's very simple my approach. You must have these the tools to excel. Maknanya, what is the tools to excel? Sekarang we are talking about AI, we are talking about. Saya selaku orang tua, we need to talk about it. To some extent, kita anggap this is a hurdles. Only a few lah. I must admit, only a few into it. Okay. Kedua, the knowledge, the know-how yang ada pada ketika ini membolehkan orang muda untuk menerokai bukan saja di Sabah tetapi mendunia mendunia pemikiran mereka. Yes, there is potential dan kita akan salah jalan dan sebagainya. Tetapi sama juga waktu kami selaku peneraju dalam pembangunan negeri, we are still young pada ketika itu. So there must be the wheels itu kan tetap berpusing. Jadi why not give them a chance? Why not kita groom dia orang untuk Betul. Dan kalau kita masih percaya bahwa orang tua ini, so yes, they can serve this advice, but the work must be done by the young generation. We must give them a trust. We must give them a confidence. Because kita tidak bagi dia, tunggu dia sampai tua. So, maknanya, we are not going anywhere. Dan ini yang terjadi for the past 60 years. We believe that only hanya
beberapa orang ini perlu meneruskan. Dalam Bagi saya, kata lain, jangan takut mencuba. jangan Lebih bagus salah daripada langsung tak salah. Ya. Buat sejak kalau salah, itulah Ya. hasil yang orang bilang dari situ kita belajar, ada tuh. kita belajar semua pun dalam bisnis, dalam apapun belajar daripada kesilapan. Waktu kita lahir kita belajar jatuh dulu sebelum kita dapat bangun lagi. So that is the evolusi pemikiran dalam SMJ 20. Baik, Datuk. Kita telah bercerita, menjelaskan dengan lebih terperinci berkenaan dengan SNJ 1.0. Sambung lagi pengenalan dan juga penjelasan lanjut mengenai SMJ 2.0. Kali ini kita sampai ke sesi bicara santai. Yang mana bicara santai. Kita ada juga ni, Datuk. Sebab kita tidak mau panas-panas je. Kita kena santai-santai, make it easy, orang tu bilang. Jadi untuk soalan yang pertama, saya mengenali Datuk sebagai pengurus besar Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah suatu ketika dahulu, dan selepas itu transisi beliau berpindah menerajui satu portfolio yang cukup penting juga di KEPKAS, iaitu Kementerian Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah, sebagai setiausaha tetap, dan dilanjutkan pula dengan peranan sebagai Ketua Pengarah di Jabatan Pembangunan Awam Negeri Sabah sebelum beralih posisi sebagai Ketua Pegawai Penyenaras Sekretariat Sabah Maju Jaya. Betul ke tidak, Datuk? Betul. Yes. Saya study dulu. Kalau salah, habislah aku kena tolong markah. Tak, Pak? Jadi itulah dia. Bila kita melihat dengan pengalaman dan transisi pengalaman Datuk dalam Perkhidmatan Awam Negeri Sabah ini, bukan sesuatu yang mudah apabila pelbagai onak duri, cabaran dan juga pengalaman yang telah memberikan Datuk satu orang kata peluang untuk mencuba pelbagai bidang dan cara kerja bersama dengan pelbagai ragam manusia, ya, Datuk. Jadi kalau boleh tahu, apa agaknya prinsip seorang yang bernama Datuk Rosmadi bin Datuk Sulai yang menjadi pegangan Datuk untuk orang kata sentiasa menjadi rujukan bukan sahaja pegawai-pegawai kanan kerajaan negeri sekarang, bahkan generasi muda seperti kami ni yang sentiasa mendapatkan ilmu, pandangan daripada Datuk sendiri. Silakan, Datuk. No, ini satu soalan yang paling berat ini. Tidak berat, ringan je, Datuk. So, saya selalu, inilah peluang untuk saya. Saya jangan lepaskan peluang ini. Saya kena tanya sendiri. Falsafah pertama saya dalam perkhidmatan awam, sebenarnya saya udah sedikit. Saya bermula setelah ukurannya di jabatan Ketua Menteri, dan saya pindah 8 kali. Saya naik pangkat 9 kali. Falsafah saya is very simple. Just do it. Just do it. Buat saja. Karena kalau kita tidak buat, kita akan kena marah selaku penjawat awam, karena kita ada bos. Kalau kita buat pun, kalau silap kita kena buat, kita kena marah. Jadi pilihlah antara dua ini, buat dan kena marah, atau tidak buat kena marah. Kalau tidak buat dan kena marah tu dah balik kena marah tu. Maknanya kalau kita tidak buat kena marah, you are useless. You are useless because you didn't do it. Tetapi kalau kau buat kena marah, kita ada sebab untuk tanya macam mana saya buat perbetulkan. Apa yang perlu saya buat untuk perbetulkan? Just do it. Just do it. Karena kalau kita tunggu ketua kita nak bagi arahan, berapa ramai di bawah supervision dia. Jadi menunggu itu is a waste of money, is a waste of time dalam perkhidmatan awam. So, tugasan penjawat awam untuk mencari jawapan yang tepat. What is right is not necessarily correct, but what is correct must be right. Sesuatu yang menarik hari ini, episod yang pertama, berbagai pengisian dan juga perkongsian yang bagi saya selama ini kita assume atau kita buat tafsiran sebegini, tetapi sebenarnya bila dijelaskan oleh Datuk, sudah tahu sebenarnya bukan itu sebenarnya
yang berlaku ataupun yang dipilih. Apa-apa pun Datuk, sekali lagi kami ucapkan terima kasih untuk kesempatan bersama dengan sisi temu bual yang pertama untuk merungkai dan membawa lebih dekat kepada para pelayar, rakan-rakan penonton mengenai pengenalan dan hala tuju Sabah Maju Jaya 2.0. Baik Datuk, apa-apa pun insya-Allah kita akan bawakan lagi sekali lagi Datuk bersama untuk satu lagi cerita menarik di episod yang akan datang. Assalamualaikum dan salam Sabah Maju Jaya.